Selamat tengah hari dan selamat sejahtera semua. Saya Dr. C dari Klinik Komuniti Kampung Banja. So hari ini saya akan bagi talk CBG mengenai managing schizophrenia lah in primary healthcare settings. Okay. So saya akan proceed lah. Okay, so objektif untuk kita punya topik hari ini adalah kita akan belajar lah untuk macam mana kita nak manage schizophrenia. So dalam topik ni kita akan belajar apa tu schizophrenia. Lepas tu kita akan belajar mengenai ciri-ciri schizophrenia lah. Lepas tu last kali itu adalah kita of course kita sudah diagnose schizophrenia atau ada in suspicion ke, kita nak tengok dia punya treatment plan lah. Ni yang paling penting. Okay. Okay, schizophrenia dia merupakan sejenis masalah mental yang amat serius lah sebenarnya. So yang major psychiatric disorder ni dia sebenarnya adalah sejenis masalah mental yang lebih serius lah dia compare dengan neurosis kan. So kadang-kadang major psychiatric disorder kita akan dia akan dinamakan sebagai psikosis lah. Kadang-kadang jika dia minor ke mungkin dia akan dinamakan secara neurosis lah. Okay. So most of the cases dia akan start bila seseorang sudah mencapai umur 30-an lah. Ni yang biasa kita akan jumpa. So apa dia akan memberi kesan kepada seseorang yang ada schizophrenia adalah dia akan merubahkan seseorang punya persepsi, seseorang punya pemikiran, dia punya mood, dan dia akan menukarkan dia punya perangai dengan dia punya tingkah laku lah. Okay. So dia akan macam merubahkan seseorang kepada mungkin seorang yang lebih beza. Lepas tu dia punya prevalence yang schizophrenia ni dalam dunia ni adalah rendah lah. Tapi walaupun rendah, kes tu kira boleh ada jugalah dalam kalangan masyarakat. So katakan ia adalah amat penting untuk kita mengesan penyakit ni sebab kita boleh start treatment awal, dia lebih berkesan lah. So dia punya impact kepada kita punya kesihatan, kita punya social dan ekonomi adalah amat tinggi lah sebab seseorang yang adalah masalah schizophrenia dia memerlukan penjagaan yang rapi, perlu sentiasa ditengok oleh seseorang waris. Lepas tu orang schizophrenia ni memang dia susah nak kerja lah sebab dia ada keadaan mental kan. So patient akan sentiasa mengharungi macam masalah yang seperti tak dapat kerja, lepas tu dia akan dalam keadaan yang miskin, lepas tu dia punya hubungan dengan keluarga dan kawan akan jadi susah jugalah sebenarnya sebab dia susah nak komunikasi ya. So ni yang paling penting lah sebagai introduksi dia. Okay, apa sebab seseorang dapat schizophrenia ni adalah dia disebabkan masalah dalam kita punya otak lah. So dia adalah disebabkan neurochemical imbalance dalam usually is the dopaminergic pathway lah. So neurochemical ni adalah sejenis bahan kimia dalam kepala kita yang memberi signal lah dalam kita bersaraf supaya dia boleh memberi satu tindak balas. So kadang-kadang ada masalah dalam segi itu, otak kita tak boleh nak memberi fungsi yang bagus lah. Kadang-kadang kimia ni terlampau banyak atau terlampau sikit, dia akan memberikan kesan yang amat ketara lah kepada kita punya kepala. So dia punya first tu adalah excessive activation of D2 receptor in mesolimbic pathway lah. So D2 receptor ni dia menerima dopamin lah. So kadang-kadang sekira dia terlampau banyak dopamin ke atau terlampau banyak activation dalam mesolimbic pathway kita, dia akan menyebabkan kejadian yang schizophrenia ni lah. So apa tu mesolimbic pathway adalah dia sebahagian daripada otak kita yang regulate kita punya motivasi, kita punya kemahuan, desire kita. Lepas tu kita punya pembelajaran reinforcement. Lepas tu dia ada macam perasaan takut jugalah. Lepas tu di antara yang berapa yang function kognitif yang penting lah. Okay. So yang cause kedua tu adalah dia ada low mesocortical dopamine in mesocortical pathway lah. So actually mesolimbic ni yang saya cakap awal tadi dia lebih kepada positive symptoms lah. Positive symptoms tu nanti saya akan ceritakan.
Lepas tu mesolimbik ni usually mesocortical ni usually adalah untuk negative symptoms lah, disebabkan dia berdopamin terlampau rendah. Dia punya simptom yang skizofrenia ni dia lebih kepada mungkin kemurungan, dia tak boleh nak berinteraksi sangat, muka dia macam tak ada reaction sangat. Tapi jika positive pathway yang positive symptoms yang saya cakap awal tadi dalam mesolimbic system tu adalah seperti halusinasi, delusi. Nanti saya akan ceritakan lebih tertera dalam slide seterusnya yang dalam signs and symptoms of this schizophrenia lah. So yang paling penting perlu ingat, kita berpunca adalah terlampau banyak activation mesolimbic pathway, dengan yang satu lagi jika negative symptoms adalah terlampau kurang activation mesocortical pathway lah. Next saya akan ceritakan mengenai simptom-simptom yang schizophrenia ni lah. So usually schizophrenia ni dia akan start dengan prodromal phase lah. Prodromal phase ni masuk tu bila seseorang start tu ada macam simptom-simptom yang schizophrenia ni lah. So usually dia begin dengan negative symptoms lah. Apa tu negative symptoms tu adalah seperti dia ada pemerosotan dalam segi function dia lah. Macam tiba-tiba dia tak boleh nak fungsi secara betul, macam buat kerja sesuatu ke. Lepas tu mula-mula dia boleh nampak macam socially withdrawn lah, dia tak suka campur orang lain. Lepas tu dia hilang dia punya interest lah. Kadang-kadang dia punya apa dia suka buat tiba-tiba dia rasa tak suka buat ke. Lepas tu dia jadi macam demotivated lah, dia tak motivated tu untuk buat kerja sesuatu lah. Lepas tu yang benda ni dia ciri-ciri ni dia boleh macam silap faham dengan depression lah. Tapi sebenarnya dia negative symptom, dia bukan depression. So kita perlu macam ambil detail secara dia punya talking secara detail lah. Lepas tu ciri-ciri lain tu adalah dia reduce emotional expression, nampak dia punya muka tak ada ekspresi sangat. Lepas tu dia adalah masalah percakapan lah. Lepas tu dia ada dalam masalah dalam kesusahan dalam buat sesuatu aktiviti juga. Ni semua ni adalah ciri-ciri negative symptoms lah. Positive symptoms tu adalah lebih kepada dia punya halusinasi, delusi dengan masalah pemikiran dia lah. Ni saya akan cerita selanjutnya dalam next slide. Lepas tu behavior dan speech dia akan jadi macam tak teratur juga, macam perangai belik, cakap pelik semua tu kan. So ni semua tu adalah ciri-ciri yang positive psychotic symptoms lah. So next. So ni adalah kita akan detail apa tu halusinasi, delusion dengan thought disorder lah. So apa tu hallucination adalah dia adalah sejenis false sensory perception without real external stimulus. Maksud tu kita boleh rasa sesuatu macam penglihatan ke, pendengaran ke, lepas tu yang sensation lain lah. Tapi sebenarnya dia tak ada macam dia punya stimulus masuk tu, dia tak ada macam rangsangan yang sebenarnya. Macam jika kita tengok, kita nampak ada betul ada orang, baru kita nampak sebagai macam penglihatan kan, yang benar kan. Tapi yang ni dia tak ada orang tapi dia nampak juga orang tu. So dikira macam benda tak benar lah, apa yang kita namakan biasanya apa yang berlaku dalam kepala dia lah. Lepas tu yang halusinasi ni biasanya ada second dengan third person lah. Yang second person ni macam ada dia dengar suara yang seseorang tengah cakap dengan dia. Macam ada sesuatu suara yang tengah bercakap dengan dia, komen pasal dia. Jika third person ni dia lebih kepada mungkin sekumpulan suara yang dia dengar, tapi sekumpulan tu tak direct cakap dengan dia, tapi dia cakap antara mereka ke, mungkin dia ada cakap kaitan dengan dia, kemungkinan lah. Tapi dia boleh dengar sekumpulan orang yang tak wujud tapi dia tengah sembang lah. Ni adalah third person. So ni adalah halusinasi. Lepas tu kita go to delusion. Apa tu delusion? Itu adalah perangkapan yang palsu lah. Perangkapan dia anggap sesuatu yang sebenarnya tidak benar. So dia ada berapa jenis. Dia ada persecutory, dia ada control dan dia ada reference. Lepas tu apa tu yang persecutory tu adalah dia rasa seseorang tu macam sedang macam ikuti dia, stalk dia ke, atau sekiranya ada seseorang tengah memerhatikan dia ke. Ni adalah contoh persecutory lah. Control tu adalah dia adalah macam dia anggap bahawa dia bukan sendiri, dia sedang dikawal oleh seseorang. Macam alien ke, macam kawalkan ke setiap tingkah laku dia ke.
Ni adalah delusion of control lah. Lepas tu delusion of reference ni adalah dia sebenarnya macam dia rujukkan sesuatu lah, macam TV lah. Misalkan kata TV sedang ada macam berita kan, berita tu cakap bahawa ada seseorang ni macam telah membuat sesuatu ke, tapi dia lah anggap macam benda ni dia sedang cakap pasal dia. Dia macam reference lah, TV tu macam reference dia lah, apa yang cerita dalam TV, dalam berita kan. Lepas tu yang jenis-jenis ni adalah jenis-jenis delusion lah. Next tu adalah thought disorder, adalah masalah pemikiran yang kita lah, dia akan dalam segi cognitive disturbance, affect, communication, language dan also thought content lah. So ni biasanya ada dua jenis, dia ada thought insertion dengan broadcasting lah. So thought insertion ni macam dia rasakan pemikiran dia sebenarnya orang lain punya, tapi dia macam diterima dalam pemikiran dia. So macam tu lah dia punya contoh dia. So thought broadcasting ni dia lebih kepada bila dia fikirkan sesuatu, dia rasa orang lain sekeliling dia boleh dengar pemikiran dia. Dia boleh macam dia punya pemikiran tu orang lain boleh dengar lah. So dia fikirkan macam tu. Ni adalah ciri-ciri yang thought broadcasting lah. Okay. So next. Okay, yang paling penting, yang slide ni akan cerita pasal DSM-5 criteria. Ni adalah amat penting sebab this is the one that will guide us in diagnosis of schizophrenia. So to go through this, kita perlu ambil satu mental status examination yang detail lah. Saya rasa semua MO pun tahu apa tu mental status examination. Dia akan check patient tu dalam segi dia macam PE juga, tapi this PE more to mental. Okay, so kita perlu assess dia dalam segi appearance dia, behavior, motor activity, speech, affect, thought process. Lepas tu dia boleh thought content, persepsi dia. Lepas tu dia boleh cognition. Lepas tu sensorium dan orientation dia, attention dengan concentration dia. Lepas tu dia punya memory, which includes recent and also long term memory lah. Lepas tu last kali tu abstract reasoning dengan insight dan also judgment. Okay, so dalam segi kriteria schizophrenia, kita akan go through melalui mental status examination dia lah. Okay, so untuk diagnoskan schizophrenia, lepas kita buat MSE tadi, kita perlu go through criteria dia. So the first criteria A yang mesti ada tu lah at least 2 out of the following, 1 hingga 5 lah. Tapi dia paling penting adalah at least one symptom tu perlu ada 1, 2 atau 3. Yang saya teta dan delusion, hallucination dengan disorganized speech tu. Lepas tu yang selain daripada tu, dia akan involve yang keempat tu grossly disorganized atau catatonic behavior lah. Grossly dia organize macam dia kelakuan dia pelik lah, macam tiba-tiba dia ketawa sendiri ke. Lepas tu catatonic behavior is more tu macam negative symptoms lah. Dia macam tak ada reaksi bila tanya dia soalan, dia macam buat tak tahu saja kan, dia tengok setempat saja kan. Dia lah catatonic behavior dia lah. Lepas tu negative symptoms yang lain macam diminish emotional expression, lepas evolution dia rasa macam dia memang blunted lah, kerana sekiranya dia punya keadaan dia. Lepas tu emotional expression pun sama juga. So yang paling penting tu kita perlu menerima bahawa dia punya ciri-ciri ni adalah sebagai negative symptoms lah. Okay, so further dia actually evolution itu adalah inability to engage lah, or initiate or engage in a goal-directed behavior lah. Maksud tu bila suruh buat sesuatu ke, memang dia tak boleh nak buat tu. So katakan dia ada ke, dia namakan sebagai negative symptom lah. Okay, so ingat kriteria A ni amat penting. So kadang-kadang sekiranya dia perlu 2 out of 5 yang below tu. Lepas tu at least 1 tu perlu ada dari 1, 2 atau 3 punya symptom tu lah. Okay, lepas tu kita go to kriteria B. Of course any psychiatric disorder yang major, dia perlu ada yang one or more major functioning yang dia affected lah, macam kerja dia, rumah tangga dia, hubungan dia ke, yang mana-mana satu ada ke, kita namakan sebagai sudah affectkan dia punya major area of functioning lah. Okay, so kriteria C dia perlu ada time punya kriteria. Yang time punya kriteria ni adalah dia sepatutnya ada simptom ni continuous lah, dan persist selama 6 bulan. Dia mesti minimum 6 bulan lah.
Okay, tapi dia ada satu lagi kriteria special. Kadang 1 bulan pun boleh cakap dia mungkin ada skizofrenia ni lah. Okay, yang F tu nanti saya ceritakan. Lepas tu yang kriteria D, yang paling penting kita perlu mengecualikan dia daripada penyakit mental yang lain macam schizoaffective dengan usually is depressive atau bipolar disorder with psychotic features lah. Macam mana kita nak bezakan macam schizoaffective ni biasanya dia punya duration tu lagi pendek lah. Lepas tu dia punya mood symptoms tu ada, tapi dia tak akan coincide, dia tak akan bermula bersama dengan dia punya psychotic features dia lah. Ni adalah yang apa bukan beza schizoaffective dengan kita punya schizophrenia lah. Schizophrenia ni mood tu kadang sekiranya jika ada pun dia lebih kepada negative symptoms lah. Tapi schizoaffective ni dia mungkin akan ada manic symptom juga. So tu yang tempat kita nak membezakan lah sebenarnya. Lepas tu yang depressive dengan bipolar disorder with psychotic features, dia usually nak membezakan tu adalah dia punya halusinasi, delusi contohnya lah akan bermula dengan dia punya mood symptoms juga. Maksud tu bila dia kemurungan, dia boleh start nampak benda ke, dengar suara ke, atau bila dia manic, dia rasa gembira sangat ke, dia akan ada macam delusions tertentu, lepas tu dia akan nampak benda ke. Ni adalah contoh-contoh yang untuk membezakan depressive bipolar disorder with psychotic features dengan schizophrenia sebenarnya lah. Okay. So kriteria E, kita perlu mengecualikan patient daripada ada macam substance abuse ke, lepas tu ada macam general medical condition macam hyperthyroidism ke. Kita tahu jika dia kena penyakit ni kita boleh reversekan, dia akan sembuh lah. Tapi katakan betul masalah mental, dia susah nak merawat sikit sebab dia akan jadi permanent. So katakan siapa-siapa yang ada general medical condition kita boleh reverse, kita cuba reverse. That's why kita perlu ambil darah juga. Lepas kita cut history, kita perlu ambil darah untuk mengecualikan masalah organik yang lain. Yang paling penting lah. Lepas tu kita perlu tanya bahawa sama ada dia ada menggunakan macam illicit substance macam dadah ke. Okay? Oh, okay. Lepas tu kriteria F ni adalah yang paling last sekali, iaitu jika seseorang ada history of diagnosed autism spectrum disorder atau masalah komunikasi disorder of childhood ke, macam kita ada hyperactive syndromes ke, autos yang masalah yang mental masa childhood ke. So dia punya diagnosis of schizophrenia is made only jika prominent delusion or hallucination are also present for at least 1 month. Kadang-kadang sekiranya sebulan ni muncul, kadang-kadang dia ada macam grossly delusi ke, atau sekiranya dia ada hallucinations yang wujud ke, kita mungkin boleh diagnose dia walaupun tak cukup 6 bulan tu lah. Apa yang saya faham lah. Kadang-kadang sekiranya tu saya rasa ni yang dia punya explanation lah. So okay. So yang paling penting, this slide is about jika ada mental status examination, memang tak boleh skip lah. Kita perlu check from appearance dia sampai ke judgement dia. Saya tak akan go in detail lah sebab dia panjang lah mental status examination ni. Tapi it's one part of our examination that's very important. We cannot skip if we want to diagnose any mental disorder. Sebab MSE tu is our mental illness punya very important examination lah. Macam PE kita, macam CVS kita nak check cardiovascular system kan. It's just like that only. But this one is more focused on the mind. Okay, so next. Okay, so common cases related to schizophrenia seen in primary healthcare settings ada 3. First adalah first time kita nak diagnose patient. Dia tak pernah jumpa kita tapi kita nak diagnosekan dia. Ni adalah peringkat yang amat susah lah sebab kita nak tahu sama ada betul schizophrenia ke tak kan. So, lepas tu nak membezakan penyakit lain kan. Lepas tu, tengok kita nak refer ke atau kita nak treat. So the first time is always the most difficult lah. Tapi subsequently akan jadi senang sikit lah. Kalau kita tak dapat diagnosa, we just review the response of the treatment and also whether we want to refer or not if the treatment is not going well lah. Lepas tu, second scenario adalah patient with schizophrenia in remission state. So dia dalam keadaan yang sudah sembuh. So kita biasanya akan pantau compliance dia, adakah ciri-ciri yang baru ke. Lepas tu last kali itu adalah stable schizophrenia patients with relapses lah. Ni boleh berlaku sebab most of the cases of relapses adalah disebabkan patient non-compliant. So mungkin kita nak tukar ubat daripada oral jadi IM lah. Kadang-kadang sekiranya patient ada masalah compliance dia. Okay, so this is the usual punya scenario lah. Okay, so next.
Okay, so first presentation yang paling penting kita perlu identifykan dia punya symptoms lah, psychotic symptoms yang saya cerita awal tadi lah, sama ada dia ada coincide dengan mood kita ke, tak ada coincide dengan mood kita ke. Lepas tu kita perlu identify adalah segi perubahan dalam tingkah laku dia. So yang perubahan dalam tingkah laku dia macam yang not interested in hobbies, dia sentiasa bersendirian, lepas tu dia senyap je ke, atau dia buat macam gesturing yang tak normal ke, ada aggression ke tak ke, atau sekiranya penjagaan sendiri yang tak normal lah. Okay, lepas tu yang drop in function, social functioning seperti saya cakap, dia perlu macam dalam segi kerja dia affected, dia punya rumah tangga affected. So jika ada at least tu, kita boleh cakap dia memang ada benda ni dalam masa 6 bulan tu lah. Lepas tu last kali yang paling penting adalah kita perlu exclude organic causes macam hyperthyroidism, kadang sekiranya ada brain injury ke, kadang ada semikian kita order as required lah, tapi usually kita agak order the basic test lah, like T4, TSH, we do electrolyte screening, we do FBC, and also if possible we want to do a cerebral scan juga lah, kadang sekiranya untuk tengok dia punya kepala ada masalah macam tumor ke, atau sekiranya dia pernah ada macam stroke baru jadi masalah macam ni ke. So sometimes we do lah this kind of test. Okay, so next. Okay, so the very first presentation with psychosis ini adalah just huraian sajalah. So jika dia ada macam positive and negative symptom tak fulfill DSM-5 criteria, kita ada namakan suggestive of schizophrenia lah. Lepas tu katakan jika kita nak suggest dia ada MDD psychosis, seperti saya cakap, jika mood congruent psychosis ni adalah bila dia berlaku yang kemurungan ke atau sekiranya mania ke, dia akan berlaku halusinasi dengan delusi ni lah. Jika ada, kita mungkin akan suggest dia mungkin dia ada coincide dengan bipolar atau depression dia lah, iaitu MDD lah. Lepas tu yang ketiga adalah kita nak jika kita syaki suggestive for substance abuse, jika dia pernah guna dada ke atau sekiranya macam ketum abuse ke included lah. Kadang sekiranya ada yang dia guna dada ni, lepas tu ada develop psychotic symptoms, mungkin dia psychosis secondary to substance abuse lah, dia bukan schizophrenia lah, dia boleh reverse lah. Lepas tu yang last sekali seperti saya cakap, organic causes, kita ruah, hyperthyroidism, CVA, all this katakan sekiranya kita boleh dapat tahu underlying causes, we can try to reverse it. Sebab organic causes usually is very substantial and also important cause lah, katakan ada, kita perlu reversekan dia punya causes tu lah supaya dia boleh sembuh. Okay, where should I refer to a psychiatry masa kita first diagnosis adalah bila kita tak clear diagnosis. Maksud saya, kita tak sure. Mungkin dia punya kriteria macam borderline ke. Lepas tu yang kedua, bila dia ada aggression kepada, dia takut cederakan sendiri atau orang lain lah. Macam suicidal behavior. One more thing is important is that history perlu tanya pasal suicidal behavior dia lah. Dan aggression dia amat penting lah. Kadang-kadang sekiranya ada suicidal behavior, mungkin kita nak refer awal lah. Lepas tu yang comorbid macam substance abuse ke, macam isu-isu macam ni mungkin kita nak refer psychiatric awal juga lah, sebab kita nak tahu substance abuse dan juga dia berreversal macam mana. Atau kita nak subsequent under methadone ke, kadang-kadang dia guna substance yang boleh cover oleh methadone ke. Then the fourth one is special group lah, kadang-kadang you ada ibu mengandung ke, atau ya pesakit orang tua yang you tak boleh nak bezakan, mungkin dia ada dementia ke apa ke. Atau sekiranya kanak-kanak, kalau bawah 18 tahun kadang susah sikit lah. Sebab our cases of children maybe a lot, tapi underdiagnosed ke atau sekiranya mungkin dalam population kami tak ramai lah. Tapi sometimes it can be wujud also. We wouldn't regularly see, but it can happen also lah. So this criteria to refer to psychiatric department. Okay, so next, the second situation is dalam remission state. Apa tu remission state? Adalah patient dalam keadaan stabil. Dan makan ubat, dia dalam keadaan terkawal dah. So, dalam tahap ni, kita akan, yang paling penting, ensure patient makan ubat lah untuk avoid tu jadi relapse macam datang balik kan. Lepas tu, kita mungkin boleh buat extra dengan refer dia pergi OT untuk psycho-education, psycho-rehabilitation, untuk maintain dia punya functionality dia lah. Nanti non-pharmacological ni, saya akan explain dalam treatment dia lah. Okay, lepas tu kita perlu advise patient untuk detect apa tu sign of relapse lah. Ya, okay, yang saya lupa yang mention awal tadi adalah ahli keluarga dia juga boleh kita involvekan dia sekali, sebab bila orang schizophrenia ni dia jarang boleh bagi history. So this one might be coming up from a caretaker lah. Okay, so kita perlu advise caretaker atau the patient if the patient is still kita namakan sane enough lah, untuk detect any earlier signs of relapse lah. Katakan macam dia ada halusinasi balik ke,
dia ada macam delusion balik ke, perlu jumpa cepat lah untuk adjust ubat atau kita perlu refer awal. So yang fourth tu adalah kita perlu screen ada medical condition jika tak buat lagi lah. Tapi saya rasa the first time kita dah buat lah untuk ni. Okay, next. Yang relapses in the previous stable schizophrenic patient. So apa tu relapses in the adalah dia jadi balik. Kadang-kadang dia takut, usually is because of non-compliance lah benda ni. So kita perlu tengok compliance dia. So kita perlu identify symptoms dia yang seperti saya cakap yang psychosis tadi. Lepas tu kita perlu identify mengapa dia jadi macam dia tak compliant. So biasanya sebab dia tak dia ada isu-isu lah macam tak ada orang pantau ke apa ke. So this kind of patient maybe want to give a 2 monthly or 3 monthly IM Modicate ke. This is the way to go lah sebab tak ada orang pantau dia makan ubat kan. Tak pasti dia berkesan ke tak kan. Kita pasal cucuk juga lah. Lepas tu next adalah kita perlu need to rule out other medical causes lah sebab kadang-kadang dia dah stable tapi dia mungkin develop hyperthyroidism later on. So kita mungkin nak screen balik lah health condition dia atau mungkin kita nak buat another CT scan lah or MRI brain lah. Kerana sekiranya jika kita tak sure lah sama ada, tapi dia usually coincide with other symptoms lah. Kadang nampak maybe brain tumor dia ada menyebabkan some sort of weakness ke, numbness in certain body parts ke. That is our key clue to investigate what is the usual possible causes lah. Okay, so kita next slide. Okay, we come to our most final part tu adalah treatment of schizophrenia. So what's the treatment of schizophrenia? Usually kita is a holistic approach, like we stated in this slide. So we are divided into usually perubatan dengan bukan perubatan. So perubatan kita guna ubat lah. Kadang-kadang perubatan kita guna macam help daripada yang counselor ke, daripada occupation therapist ke, fisioterapis ke untuk membantu patient supaya dia boleh mengharungi dia punya kehidupan seharian lah. Okay. So for the non-pharmacological part, kita ada psychoeducation, family therapy, social skill training, ADL training, lepas tu kita boleh supported employment lah. Psychoeducation senang, dia akan ajar patient mengenai penyakit tu supaya dia boleh faham apa penyakit tu dan dia boleh memahami pesakit. Lepas tu dia akan jadi lebih peka lah kepada isu ni. Lepas tu dia akan reinforce compliance lah, ikut study. Lepas tu family therapy adalah kita menjemput ahli keluarga dia, sit down and discuss apa isu-isu dalam penyakit ni. Ni pun akan reinforce compliance sebab dia akan buat family faham apa sebenarnya itu schizophrenia. Dan dia adalah sejenis keadaan special. Lepas tu next adalah social skills training. Kita akan ajar patient yang ada schizophrenia untuk belajar balik lah apa-apa social skill yang dia hilang hari tu. Dia akan ambil masa tapi dia akan membantu jugalah. ADL training adalah dia buat activities during the daily living dia lah. Okay. So apakah dia punya yang dia buat tu adalah akan misalkan kata dia akan ajar balik lah patient nak makan jika dia tak boleh nak makan sendiri lah. Kadang-kadang sekiranya dia akan ajar balik lah cara-cara macam tu. ADL ni penting lah sebab dia akan kaitan dengan kehidupan harian dia. Okay, yang last kali itu adalah supported employment. Tapi saya rasa ni is more to physio lah. So ya physio ni usually tu dia akan ajar patient tu untuk macam mana nak masuk kerja balik lah. Kerja simple lah, bukan yang susah lah. So ya kerja simple seperti macam mungkin packing benda ke yang dia boleh buat ke. So ni akan bantu patient slowly untuk macam recover capacity untuk kerja balik lah. So kita akan train balik patient tu untuk macam masuk kerja. Schizophrenia sebenarnya pun boleh kerja, tapi tengok tahap keterukan dia. Ada schizophrenia yang saya nampak pun ada this one patient lah, 50-year-old Chinese gentleman. Dia still kerja as a mechanic, which is quite special lah, because usually the schizophrenic patient we see sometimes is very, very debilitated lah. So this supported employment actually helps lah in this kind of scenario. So kita jika boleh all the schizophrenic patient we just refer for a non-pharmacological approach lah to help them to further up dia punya compliance and also dia punya insight dia yang paling penting lah. Okay, next adalah pharmacological treatment. This is our main treatment. Dia dah ada treatment yang lebih penting daripada ni lah. Sebab this is usually the first thing we'll give the patient before we refer the patient for non-pharmacological usually lah. So yang paling penting antipsychotic drugs ni adalah ubat yang main kita. Lepas tu yang antipsychotic kita yang kita boleh gunakan ke adalah first generation dengan
second generation antipsychotic. So kita dalam presentation I will more focus on this antipsychotic lah instead of antidepressant or any mood stabilizer ke. That one will be another topic lah. But as mentioned in the second part, role of antidepressant pun akan ada juga jika dia ada depression lah lepas dia dapat schizophrenia. Sometimes can happen lah. That's why we need to screen very properly for this. Tapi the depression maybe it doesn't fulfill the criteria of possibility of an MDD ke or bipolar episode lah. Lepas tu yang third sekali adalah seperti saya cakap the mood stabilizer lah. In a schizophrenia patient, kadang sekiranya mood stabilizer is more to like mood symptoms ke, dia mungkin ada macam mania symptom tapi tak fulfill criteria ke, mungkin kita akan guna yang mood stabilizer ni lah. Tapi in this topic, I will more focus on the antipsychotics lah. Okay, so next. What is an antipsychotic ialah macam ubat untuk merawat penyakit mental dia lah. So dia act by blocking the D2 dopamine receptor in the mesolimbic pathway for the positive symptoms lah. So it's more actually antipsychotic mereka cakap is more effective in treating our this one lah, our positive symptom. Tapi for the negative symptoms dia jarang sikit lah. So apa yang ada dalam KK, our primary healthcare macam KK tu adalah if katakan sekiranya first generation dengan second generation, first generation adalah haloperidol, chlorpromazine yang adalah dalam KK lah. Lepas tu risperidone dengan sulpiride yang ada dengan kita punya second generation lah. Lepas tu IM kita ada yang flufenazine iaitu kita punya Moticate lah. Ya, IM flupentazole ni saya rasa macam tak ada lah. Tapi dia stated dalam slide ni juga lah. So, apa yang part paling penting mengenai yang ubat antipsychotic ni adalah first generation dan second generation, side effect tu adalah amat ketara dalam segi patient tertentu. So, yang paling penting bila kita start patient on ubat ni, kita perlu pantau side effect dia. So, if kita guna macam contohnya lah, kalau sekiranya kita guna first generation, dia more to macam saraf punya side effect. Tapi if second generation macam risperidone ke, dia punya side effect lebih kepada macam metabolic symptoms dengan weight gain lah. So kita perlu counsel patient pasal these side effects lah. Actually they quite ada share juga this kind of side effect, tapi it's more to the generation that I stated tadi lah. Lepas tu, jika ada side effect ni, usually katakan tak sure nak manage macam mana, usually if you want to maybe refer your FMS first ke atau kita refer PSY terus lah, because they are the main treatment givers of yang psychiatric illness kan. So, apa dah tu extrapyramidal syndrome dia mengenai saraf macam dystonia, tiba-tiba dia nampak lepas bagi ubat, dia pergerakan jadi stiff ke, jadi pergerakan ganjil ke, atau ada jadi getar-getar ke, ni amat penting lah. Lepas tu tadi dyskinesia adalah satu side effect yang amat penting lah, sebab kadang-kadang kita rawat, dia boleh menyebabkan masalah tertentu yang lebih serius lah. So dia usually begin with mungkin tremors ke, fever ke, lepas tu dia akan start jadi repetitive movement of the body lah, pergerakan ganjil yang macam asyik repeat balik sendiri sajalah. So ni adalah yang ciri-ciri tadi dyskinesia. Akathisia ni dia lebih kepada rasa macam restless, dia macam tak boleh nak duduk diam. So jika ada ni kita perlu refer jugalah. Oversedation ni adalah dua-dua jenis generation pun ada juga. So kadang-kadang sekiranya oversedation ni masuk tu dia macam jadi terlampau drowsy. Dia tak boleh nak macam macam duduk diam lah. So dia akan macam jalan sini jalan sana ke. Tadi oversedation masuk dia jadi drowsy. Itu lebih kepada akathisia tadi. So oversedation ni dia lebih kepada patient jadi drowsy, dia jadi mengantuk semua tu. Tadi saya confuse sikit. Lepas tu kita boleh nampak QT prolongation dalam ECG lah. Kadang-kadang ada pun kita mungkin perlu adjust dose ubat lah, atau kita perlu refer patient tu. Lepas tu last sekali adalah weight gain dengan metabolic side effect lah. Okay, this part is very penting. Sebab weight gain kadang-kadang ada, mungkin kita perlu advise patient to do lifestyle changes. Kadang-kadang sekiranya therapeutic lifestyle changes lah. Kadang-kadang sekiranya jika tak boleh, kita nak kawal dalam stage ni, mungkin dia akan jadi metabolic symptoms yang lain lah, macam hyperglycemia, masalah yang lain lah yang mengenai pasal dia punya metabolic problem dia. Kadang sekiranya
Jika ada ya weight gain, ingatlah perlu macam pantau weight dia, advice dia, refer OT untuk exercise ke, refer dietitian tu untuk jaga diet dia ke. Ni adalah cara-cara untuk menangani selain mengurangkan atau tukar ubat lain, dos ubat atau tukar ubat lain lah. Lepas tu metabolic symptom ni yang paling penting apa yang dia ajar tu adalah kalau berlaku metabolic symptoms ni kita perlu rawat secara accordingly lah. Lepas tu jika metabolic symptom ni kita nak kesan, usually kita perlu buat macam pemantauan darah berkala. So if like say patient first time come, maybe we want to take all the lipid profiles, all the fasting sugar, and also all the under tests to rule out whether patient got metabolic problems or not lah. So lepas tu apa mereka ajar tu adalah sebulan lepas tu perlu repeat, then after every 3 months lah. Lepas tu every 3 months tu up to 1 year lah. So lepas tu mereka cakap kadang-kadang patient tak stable, maybe boleh like after the first year ke dia boleh macam 6 months a time ke atau sekiranya annually pun boleh lah, bergantung kepada situasi. Okay, so this is side effect. So how do we start this antipsychotic? Biasanya we start one type of antipsychotic dulu lah sebab kita tak nak mix up the side effect. So usually most people nowadays lah dia akan start dengan second generation lah sebab dia less extrapyramidal syndrome side effect. So usually dia starting dose is maybe usually 3 times lah from the usual maintenance dose lah, apa yang tertera dalam CPG lah. Okay, so yang paling penting kita advise patient side effect, lepas tu kita monitor patient, lepas tu kita start ubat, lepas tu kita pantau patient. Ini yang paling penting lah. Okay, so lepas kita start ubat, kita make sure patient come back. Kadang-kadang patient default ke atau tak compliant, baru kita start on IM lah. So oral, we change to IM. Okay, so this is usually the part of the. Nanti dose semua boleh hafal lah, ikut semua orang punya buku ubat macam memes ke atau refer dengan farmasi kita lah. Okay, so next. Okay, the very last take-home message adalah refresher. So in the beginning, we want to do a complete examination. Lepas history clocking lah, kita tanya sejarah dia, tiba-tiba complain ke, apa dia rasa semua tu sebelum kita jump to MSE lah. So mental status examination perlu detail. Then after that, when we have a idea of what patient is having, then maybe we can diagnose him as schizophrenia apart from other mental illnesses or other organic causes lah. So our history must be detailed. Ya history saya lupa nak cerita adalah kita perlu take in detail sebab kita nak tahu caretaker dia macam mana, financial macam mana, kerja, and all those history that has something to do with the illness tu kita perlu clock lah. And also we need to rule organic kan, so kita perlu rule diseases like hyperthyroid kan, so kita take a full history of signs and symptoms of hyperthyroidism lah. Okay, so yang lepas kita diagnose, kita tengok kita nak refer atau treat. Kadang-kadang tak sure kita refer. Kalau sekiranya tak sure, boleh tanya FMS kita atau refer psychiatrist lah. Lepas tu, ya last kali kita nak start treatment, ingat kita usually start second generation. Lepas tu macam risperidone ke. So lepas kita start ubat tu, kita pantau patient lah. Yang paling ingat kita secara berkala take their blood, monitor the side effect. Then after that, every appointment kita make sure bahawa patient ada datang, compliance dia okay ke tak. Then there should be the condition of it lah. Prognosis of schizophrenia, usually patients will come to a state of asymptomatic period lah. It can last for a very long time also. And some people say that dia jarang datang balik kecuali ada isu tertentu je. Tapi despite of that, we still need to tengok secara teliti lah, so that we don't miss any condition. Sebab schizophrenia ni kita patient dah default lama. This is a very high risk to other people and also themselves lah. Because we previously got a case, a schizophrenic patient ended up like killing the entire family lah, as I heard lah. So it's very important that we need to be careful lah, because schizophrenia, we never know what kind of delusions the patient is having and hallucination they're having. Maybe hallucination is forcing the patient to do something reckless ke. Other scary delusion is actually delusion of control, is actually taking control of the patient to do something that he doesn't want. So this is a very important take-home measure. We need to stabilize all schizophrenia patients to prevent any disaster from happening. Okay, so I think that's all. And also thank you very much for listening to my
to my CBG. We're very sorry I presented in video because I have a very terrible line problem in my clinic. So this is the only way I can present lah. Okay, thank you very much.